Walaupun produk naik harga RM10 je, tapi company akan tambah RM12 bonus daripada we agent. Bagi tepuk tangan kat VRA, memang hebat. Okay, jangan ingat company nak naik harga, tapi company tahu juga perasaan agent-agent, betul tak? Okay, we master sponsor we partner, iaitu RM720 ya, 9 box. Dapatlah RM100.5. Sebelum ni kita dapat berapa? RM100, RM15 RM150. Sekarang company ada tambah RM150 kak untuk We Master. Hebat tak? Hebat. Okey, ini sekarang ni We Master. We Master sponsor We Master. Sebelum ni dapat berapa? RM228 kan? RM72 dan naiklah kak. RM300 kak bagi terpekangan kak. Where is? Tengok inilah kehebatan company kita. Memang luar biasa. Alright? Okay. Kalau we agent dan we partner, cuma kalau we agent